Kejayaan Jabatan Penjara melahirkan ramai banduan berkemahiran disifatkan sebagai membanggakan. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata, perkara itu dibuktikan menerusi dua pengiktirafan yang diterima Jabatan Penjara di peringkat antarabangsa. Pengiktirafan itu ialah Anugerah Kraft Antarabangsa ICA 2021 kali kelima, dinobatkan pencapaian sepanjang hayat untuk sumbangan kepada pembangunan mampan sektor kraft dan rangkuman sosial. Selain itu, penyertaan di London Craft Weeks pada Mei lalu yang mempamerkan hasil tenunan penghuni penjara. Kita nampak dari segi peningkatan apa yang dilakukan oleh Jabatan Penjara sudah mencapai satu tahap yang boleh kita banggakan. Kerana ramai daripada penghuni penjara yang ada ini sudah ada mula diberikan banyak skill-skill yang baru. Kerana untuk memberikan mereka peluang selepas mereka nanti keluar daripada penjara. Ini adalah sesuatu yang begitu baik sekali. Datuk Seri Hamzah ditemui media selepas menyampaikan sijil Anugerah Perkhidmatan Cemerlang kepada 243 pegawai dan kakitangan Jabatan Penjara di Kajang, Selangor. Menurut beliau, Jabatan Penjara kini mengalami transformasi dari pelbagai aspek iaitu tahanan, rawatan, layanan mahupun pemulihan.